Kedah dijangka akan menerima lebih banyak pelaburan dari China pada masa akan datang. Menteri Besar Datuk Seri Mukhlis Tun Mahathir berkata, selepas mengunjungi negara tersebut dua kali baru-baru ini, beliau mendapati nama Malaysia dan Kedah mempunyai reputasi yang baik dan sering disebut-sebut oleh pemimpin China selain rakyatnya. Menurut beliau, kemasukan pelabur China juga memberi keuntungan kepada Kedah apabila lebih banyak peluang pekerjaan daripada pelbagai bidang wujud sekaligus menyumbang kepada pertumbuhan ekonomi negeri. Tambah beliau, kemajuan negeri Kedah pada masa akan datang berkait rapat hubungan ekonomi dan politik yang dipupuk bersama dengan China. Datuk Seri Mukhlis berucap demikian ketika merasmikan Kampung Warisan Kebudayaan Pesta Kebudayaan China-Malaysia ke-36 di Alostar. Pesta Kebudayaan China yang berlangsung bermula semalam hingga esok diadakan di tiga lokasi berasingan di sekitar Bandaraya Alostar, iaitu di Pertubuhan Kebajikan Sang Sheng, Dewan Perhimpunan China Kedah dan Stadium Sultan Abdul Halim. Seramai 3,000 peserta kebudayaan termasuk dari China dan Taiwan hadir membuat pertunjukan dan persembahan kebudayaan China. Ia dijangka menerima kehadiran lebih 50,000 pengunjung dari dalam dan luar negara. Terdapat lebih 80 gerai jualan termasuk gerai makanan halal, barangan kraf dan ruangan fotografi disediakan pihak penganjur bagi memeriahkan lagi pesta itu yang kali terakhir Kedah menjadi tuan rumah pada 2008.